Assalamualaikum. Ini Oman umur 1 tahun 3 hari. Tuh. Coba gimana wajahnya? Tambah pinter deh jalannya. Tambah enggak rewel. Iya kan? Itu datangin Abi. Sini saya. Ayo gigi. Kejar Abi. Ya, ungkang-ungkang. Ungkang-ungkang ya. Kang-ungkang-ungkang, oh mandi ungkang-ungkang. Kang-ungkang-ungkang. Kenakan duduk. bangun. Kang-ungkang-ungkang, oh mandi ungkang. Bangun-bangun. Ya, Udah. Ini di Oman. Ya. Udah ya.